ataupun dicukur tu. Baik. Ni contoh cukur kepala ni. Mungkin dia dah gunting dah sikit ke apa semua kan, lebih daripada 3 helai. Kemudian dia nak buat perhabis, dia gunting. Dia cukur terus. Kan? Boleh lah macam mana pun, nak cukur terus pun tak apa juga. Ataupun nak gunting dulu kan. Masa duduk di apa, di Jamratul Kubra tu kita gunting dulu. Kan? Tak lagi balik mekemah, cukur terus kepala tu. Pun boleh. Kan? Maknanya kita dapat dah. Lepas kita melontak dan kita berguntin, maka kita dah dapat tahallul awal lah. Ini contoh lah tuan-tuan, gambar lah. Kemudian apa yang dikatakan tahallul pula tuan-tuan? Tahallul ni bagi orang jemaah haji, jemaah umrah ni, maksud yang kata tahallul ni ialah melepaskan diri daripada pantang larang dalam masa ihram. Maksudnya kita duduk lah ihram. Lepas tu kita nak keluar daripada ihram, kita kena laksanakan tahallul. Kena pergi jadi halal balik. Maka tahallul haji ni tuan-tuan, dia ada dua lah. Yang pertama namanya tahallul awal. Yang kedua namanya tahallul sani. Hak awal itu maksud tahallul pertama. Tahallul sani, tahallul kedua. Itu nama makna tahallul tu. Jadi tahallul ni pula tuan-tuan, ialah yang kata tahallul awal ni, hak tamah ni, apabila selesai mengerjakan dua daripada tiga perkara. Kita buat dua daripada tiga. Apa dia perkara tu? Jadi yang pertama melentak Jamratul Kubra, dulu namanya Al-Aqabah, lah ni tukar nama kepada Al-Kubra. Hak tu lah jugalah, tempat yang sama. Diperluaskan jamrah tu nak bagi mudahnya kita jemaah haji ni untuk melaksanakan lontaran. Jadi kita melontak berapa biji lontak sini? 7 biji anak-anak batu tuan-tuan. Selesai yang tu. Kemudian kalau kata kita duduk di Mina ni, lepas kita melontak tu, kita pun bercukur atau bergunting, buat nombor 3 tu. Maka dapatlah tahallul awal. Ataupun kita tak melontak lagi di Jamratul Kubra tu, tapi kita balik terus pergi Mekah untuk nak buat apa? Tawaf dan sa'i haji. Tulis-tulis tu, jika sa'i belum dibuat ni, bagi orang yang melaksanakan haji qiran ataupun haji ifrad, sekiranya mereka dah buat sa'i, dia tak perlu buat lagi lah sa'i tu. Tapi yang bagi buat haji tamattu' tuan-tuan, maka mereka perlu tawaf dan juga sa'i. Dua-dua tu kena buat. Bukan tawaf saja, bukan sa'i saja, tak. Mesti buat dua-dua. Selepas tawaf dan sa'i tu, maka dia pun bercukur, bergunting. Dapatlah tahallul awal. Mak dia buat dua daripada tiga. Itu berlaku di Mekah lah kalau kata yang balik pergi tawaf dengan sa'i tu. Tapi kalau yang melontak dahulu di Jamratul Kubra tu, kemudian lepas itu dia apa, bercukur berguntin, maka tahallul awalnya dapat di Jamratul Kubra tu lah, di Mina tu. Beza sikit lah tuan-tuan kan, ada yang dapat di Mina tahallul awal, ada yang dapat di Mekah, sekiranya dia balik pi sa'i, tak ada balik pi tawaf dan sa'i terlebih dahulu sebelum dia melontak. Begitu. Maka tahallul sani pula tuan-tuan ialah apabila selesai mengerjakan ketiga-tiga perkara tersebut. Tiga-tiga ni maksudnya tiga-tiga tadi lah. Melontak dia buat dah, mencukur, mengguntin pun dia buat dah, apa lagi, tawaf dan sa'i pun dia buat dah, maka dapatlah tahallul sani, tahallul kedua. Maka pada waktu itu tidak ada lagi semua pantang larang dalam ihram bagi dah. Keluar habis dah. Kalau yang tadinya tuan-tuan, kalau yang tahallul awal ni, dia masih ada lagi baki larangan dalam ihram tu. Kalau takat dia melontak saja, kemudian dia pun cukup berguntin, dia keluar baru 10 larangan dalam ihram. Masih ada 3 perkara lagi. Iaitu yang pertama berkahwin atau mengahwinkan.
menjadi wali ataupun wakil wali atau menerima wakil wali, tak boleh. Kahwin tak boleh, mengahwinkan pun tak boleh. Mesti dilarang sebab dia baru dapat tahallul awal. Yang kedua, melakukan perkara-perkara muqaddimatul jima', permulaan persetubuhan. Mula setubuh ni nak buat apa? Mencium ke, bercumbu-cumbuan ke, berpelukan ke, sampai merangsang nafsu syahwatnya tu, maka dia nak kena bayar dam. Jadi tak boleh buat lagi tu. Sabar sat. Apabila hak ringan pun tak boleh, hak berat pun tak boleh. Apa dia hak berat ni? Bersetubuh, berjima, tak boleh tak. Jadi kena kontrol tiga ni tu. Pakai remote control tu. Gaya nak buat, tarik handbrake balik. Sabar Zat. Memang seronok ni bila dah kita boleh balik pakai apa? Pakai baju, pakai seluar ni, makan pun sedap. Dia kira macam-macam tu. Kan? Jadi kena apa? Kena jaga dulu. Tapi saya kita walaupun dapat tahlul awal tapi masih lagi terikat dengan tiga larangan ihram. Iaitu berkahwin atau mengahwinkan, permulaan persetubuhan dan juga bersetubuhan. Ini tak boleh buat lagi. Baik, tuan-tuan. Jadi apabila peringatan, ketiga-tiga pekerjaan di atas wajib dibuat selepas separuh malam. Apa dia tu? Yang kata tiga-tiga tadi ni apa dia? Melontak, bercukur atau berguntin, tawaf dan sa'i. Tiga perkara ni kena buat lepas separuh malam. Malam puluh Zulhijjah tu lah. Malam raya haji tu. Jangan buat sebelum tu. Kalau buat sebelum tu, dia tidak sah satu. Yang kedua, bagi yang berguntin tu, dia nak kena bayar dam. Sebab dia tak masuk waktu dia tak masuk lagi. Gitu. Bagi yang tawaf sa'i pun tak sah juga. Kalau dia tawaf, dia sa'i, tak masuk waktu, tak sah. Dia berguntin tadi ni, kalau tak masuk waktu, dia nak kena bayar dam. Lagi satu, yang melontak, tapi melontak awal pun tak sah juga. Mesti ya ingat, yang ni dilakukan selepas separuh malam, malam 10 Zulhijjah tu. Siap, ya. Siapa-siapa yang melakukan sebelum pukul 12 tengah malam, dia wajib ulang semula. Sebab dia buat tadi ni tak sah sebelum sampai waktu dia. Gitu tu. Kalau hak gunting tu, dia kena bayar dam pula. Maksudnya dia menggugurkan rambut dia dalam keadaan dia masih dalam ihram. Gitu. Dan jika telah bercukur atau bergunting, maka wajib dia bayar dam lah. Itu yang kata tu. Kalau kata dia gunting dan cukur sebelum masuk waktu, maka dia kena bayar dam. Ini ada hadis Nabi SAW ni, tuan-tuan. An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah SAW, idza rama ahadukum jamratul aqabah faqad halala lahu kullu syai'in illa an-nisa. Maknanya apabila seorang ni telah melantak di jamratul aqabah atau jamratul kubra tu, dia berguntin, telah halal pada dia semua perkara melainkan wanita. Yang ada kaitan dengan wanita ni, maksud dia apa? Menikah, subuh dan muqaddimatul jima'. Jadi kena kontrol lah orang perempuan. Melainkan wanita tu, maknanya yang tiga perkara tadi lah yang ada kaitan dengan orang perempuan lah. Jadi orang lelaki kena jaga yang tu, orang perempuan pun kena jaga juga. Sama-sama. Baik, tuan-tuan, jika jemaah tadi laksanakan haji ifrad, kalau dia buat haji ifrad, tuan-tuan, kerja haji yang masih dibuat, yang masih belum selesai ni, tawaf haji lah. Kiranya sa'i dia dah buat pada awal dulu. Dengan syarat jemaah telah membuat sa'i haji sebelum hari wukuf. Mana nanti dia balik pergi ke Mekah tu, dia hanya apa? Tawaf sahaja. Sebab sa'i dia dah buat selepas tawaf qudum tu ni. Tapi kalau dia tak buat lagi sa'i haji, maka dia kena buat dua-dua sekali lah. Tawaf pun kena buat, sa'i pun kena buat. Ini bagi orang yang buat haji ifrad, tuan-tuan. Kemudian kita yang buat haji tamattu pula, jemaah yang buat haji tamattu, kerja haji yang masih belum selesai ialah tawaf haji dan sa'i haji.
di Mekah tu lah. Mekah tak selesai lagi tawaf haji dan sa'i haji. Balik selesai yang tu dapatlah tahallul sani. Kemudian tahallul sani ataupun tahallul yang kedua ni terhasil apabila jemaah haji menyelesaikan baki kerja haji yang masih belum selesai. Maka apabila dia laksanakan semua tiga perkara tadi ni, maka tidak ada lagi bagi dia semua 13 pantang larang ihram. Habis adalah maknanya apabila sampai di Mekah, kita tawaf, kita sa'i dalam keadaan pakai pakaian biasa lah, tak pakai ihram dah lah waktu tu. Sebab kita dah dapat tahallul awal kan. Habis tu selesai. Selesai tu maksudnya kita dah tak terikat lagi dengan 13 larangan pantang larang ihram tu. Jadi perhatian tuan-tuan, tahallul sani tak perlu bercukur atau berguntil. Jangan bercukur lagi lah. Tak ada lah. Dah kita cukur dah di mana? Di Mina tu. Jadi balik main Mekah nak cukur apa lagi? Tak ada lah. Automatik tuan-tuan dah dapat haji. Dah selesai dah kerja haji tuan-tuan tu. Dan perempuan sekalian. Sebab dia tak ada. Tahallul sani ni tak perlu bercukur atau berguntil. Pasal apa ada dua peringkat tahallul ni? Ada tahallul utama, ada tahallul kedua. Hikmah dia tuan-tuan, jadi nak meringankan bebanan jemaah haji lah. Selama ni duduk daripada 8 hari bulan, 9, 10 kan, 3 hari 2 malam tu duduk dalam ihram lah kan. Jadi apabila dapat tahallul awal, dia dah boleh pakai pakaian biasa. Dia dah boleh, orang kata apa, nak pakai minyak wangi pun boleh dah, nak pakai apa, pakaian yang berjahit pun boleh dah kan. Jadi itu nak ringankan bebanan lah jemaah haji ni. Yang kedua, nak beri rehat pada jemaah haji yang uzur. Bila dapat tahallul awal, dia boleh uzur, dia boleh rehat dengan cara yang lebih selesa lah. Yang ketiga, i'tibar. I'tibar, pengajaran bahawa tujuan kehidupan kita ialah untuk mengabdikan diri pada Allah SWT, beribadat pada Allah SWT. Tujuan kita tu liya'budun, untuk nak abdikan diri pada Allah SWT. Jadi